what happens kalau kita sudah pun suka dekat seorang calon ni everything's fine ciri-ciri apa semua tapi family pula tak merestui Ooh, adakah kita just simply patuh je lah cakap mak ayah and just abaikan kita punya pilihan atau yang sebaliknya kita utamakan pilihan kita lantaklah family macam mana obviously kita kena lihat dua ekstrim dulu. Ekstrim yang pertama adalah mi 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 semua aku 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 saja. Ini satu ekstrim. Islam tak galakkan benda tu. Alright, elakkan. Semua benda nak aku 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 saja. Have this me centric punya view. Okey, lantaklah kau mak, lantaklah kau bapa, kita tak galakkan benda ni. So, untuk ekstrim yang macam ni kita nak kembali kepada ketengah sikit dengan menekankan soal ihsan kepada mak ayah yang merupakan perintah Allah dalam Quran untuk kita ihsan kepada mak ayah terutamanya mak lah kerana dalam Quran dia specify mak mengandung kita 9 bulan menyusu kita 2 tahun specify benda tu dan even dalam hadis pun macam lagu Cat Steven tu kan your mother, your mother, your mother and then your father ok menunjukkan betapa tingginya ibu tu so untuk mereka yang ekstrimnya ke arah semua aku, aku, aku nak ketengahkan kembali kita ingatkan bahawa mak ayah tu ada hak untuk you ihsan kepada mereka tapi kena faham ihsan tu berbenda. Ihsan tu tak bermaksud kita just aku dan patuh sahaja, angguk-angguk-angguk. Ihsan bermaksud cara kita melayan mereka adalah dengan akhlak tertinggi. Excellent character. Maknanya apa? Dalam semua situasi, situasi di mana kita setuju dengan mereka dan situasi kita tak setuju dengan mereka, kita tetap ihsan. Yes, you boleh tak setuju dengan parents. Janji kena ihsan. Ihsan tak boleh kita diskaun walaupun 1%. Tak boleh diskaun. Tapi kena ihsan lah. So, di sini you akan melibatkan diri dengan banyak unsur-unsur negotiation dan konflik. Tapi ada satu ekstrem lagi. Satu ekstrem adalah lupakan aku. Semuanya adalah hasrat keluarga. Aku ni tak ada apa, tak ada apa. Keluarga minta you jadi doktor, okeylah jadi doktor. Keluarga minta you pindah sebelah rumah mak, okeylah pindah sebelah rumah mak. Keluarga minta semua keluarga you abandon terus. You punya own personal view ataupun kemahuan. Dan ramai orang pilih lifestyle ini. Dan jika itu pilihan you dan you redha dengannya dan you rasa aman dengannya dan no problem lah. Continue living your life lah. Tetapi saya just nak bagi tahu bahawa itu bukan apa yang agama ajar. Bukannya agama ajar you abandon yourself. Okay, kerana you pun ada hak juga, kan ingat? Cuma di sinilah susahnya bila mana kita nak balance antara dua ni. Okay, antara hak kita sebagai individu dan juga hak keluarga ke atas kita. So untuk balancekan mereka yang pada ekstrim yang everything keluarga aku ni tak payah kena ingatkan balik dia pasal hak dia iaitu dalam soal berkahwin adalah hak you untuk memilih nak kahwin dengan siapa. Okey. Now kita jumpa in the middle. Macam mana kita nak selarikan antara hak aku untuk memilih dan juga hak keluarga terutamanya mak ayah untuk aku ihsan kepada mereka. Maka di sinilah kena buat benda paling susah sekali. Belajar communicate dengan family. Okey, Ah, ini lah punchline dia. Eh, ramai orang akan rasa macam, Alamak mak nak kena communicate ke? Yes, kena communicate. You have to learn how to negotiate dengan family. Macam mana nak handle conflict dengan family? Yes, mak akan marah, ayah akan marah, adik-beradik akan marah. That's normal. Especially kalau selama ni you tak pernah bincang dengan family, tiba-tiba nak bincang, yes, dia akan ada that level of conflict berlaku. So, sepatutnya in a family, benda-benda macam musyawarah, perbincangan patut dibiasakan sebagai satu bentuk sunnah dalam family tu. Tapi kalau family tak biasa dengan elemen musyawarah yang ada hanyalah ikut cakap aku or else, maka bila kita nak start musyawarah tu, musyawarah itu akan nampak seperti sebentuk pemberontakan. Padahal bukan kita nak berontak pun. Kita nak establish middle line. Okay? So, itu akan sukar bagi mereka dalam situasi keluarga macam tu. Tapi sukar tak bermaksud impossible. So, try your best untuk negotiate untuk bincang untuk buka that element of musyawarah dalam keluarga itu supaya kita boleh kembali kepada sunnah lebih dekat daripada sunnah and kita boleh actually dengar pendapat masing-masing bukan nak kata kita kena setuju dengan semua pendapat but at least at the very least kita dengar Okay, saya bukan nak kata ini magic yang akan terus menyebabkan you boleh kahwin dengan dia No, but at least ini adalah jambatan Bina jambatan tu dulu ha, Barulah kita boleh nak mula perbincangan tu Sama ada perbincangan tu in the end menyebabkan kita tak berkahwin dengan dia At least dia berdasarkan musyawarah Yang mana kita boleh capailah, cuba capai win-win situation Kalau end up you berkahwin dengan dia At least jugalah kita dah capai dalam bentuk musyawarah So itu yang kita nak bina the middle ground tu Musyawarah, musyawarah musyawarah. Okay? Saya tahu, ramai orang dengar ni akan cakap, senanglah cakap. I know. I know senang cakap. I understand. But I still have to say it. <laughs> I still have to say it. What happens kalau kita dah musyawarah, okay, settle bab tu, tapi in the end, still nak kahwin juga dengan calon tu and mak ayah rasa tak happy. Musyawarah ni kena faham. Dia adalah satu proses yang sometimes or ataupun a lot of the time tak pleasant tau tak seronok sebab kita kena deal dengan perbezaan pendapat nak deal dengan you know rasa tak puas hati so it's not something pleasant at times tapi ia benda yang penting yang patut ada okay penting patut ada because kalau benda ni tak tak dibiarkan mengalir dengan cara yang sihat dia akan terpendam terbuku jadi empangan dia akan pecah bila tiba masanya dia akan pecah so dalam situasi macam ni di mana the end result of musyawarah tu adalah still nak kahwin juga dengan calon tu walaupun mak ayah tak baru suka so macam mana adakah ini dah termasuk dalam situasi perkahwinan tak direstui maka perkahwinan tak direstui itu maka garanti akan fail again I don't know saya tak tahu kalau perkahwinan tu mak ayah tak happy garanti akan gagal The same way saya tak tahu kalau perkahwinan tu direstui mak ayah, maka garanti akan berjaya because banyak perkahwinan yang, yang, mak ayah restui end up bercerai juga. So, kita tak tahu restu mak ayah tu dia adalah satu penentu kejayaan atau penentu kegagalan. I don't know. Dia dah masuk benda ghaib lah. I don't know. Saya kata Allah Alam lah. Allah Alam. Yang saya tahu for sure apa tahu? Everything bergantung kepada Allah. Bukan mak ayah. Kepada Allah. Allah restu tak? Allah happy tak dengan dengan kaedah you gunakan tu? kalau you gunakan kaedah yang dah hikmah, dah cuba dah nak ihsan, dah cuba musyawarah cara baik and you pun ada sebab musabab yang munasabah. Maknanya calon you pilih tu dah calon yang baik. Okey, calon yang ada ciri-ciri yang baik, agama, akidah, benda-benda macam tu, maka you still nak kahwin dengan dia walaupun mak ayah tak bagi. Eh mak ayah pula mungkin dalam situasi macam tu dia ada sebab yang tak munasabah. Contohnya, uh, tak boleh kahwin dengan dia sebab apa? Dia orang Kelantan. Tak boleh kahwin dengan dia sebab apa? Dia kulit hitam. Tak boleh kahwin dengan dia sebab apa? Sebab dia bangsa lain. Okay, that one agama tak iktiraf lah. Cumanya dia akan jadi drama keluarga. Itu je, dia akan jadi drama keluarga. So you now kena decide sama ada are you okay dealing with drama keluarga ni. Either way, either way, saya nak bagi tahu, you tak boleh elak drama tu. So you have to decide now as an adult sebagai seorang dewasa which drama you nak masuk. Okay, and whichever decision you pilih, just make sure, make sure you utamakan Allah punya keredaan. Bukannya mak ayah Okay I understand Mak ayah punya kerelaan tu Dia ada kaitannya dengan Allah punya kerelaan, But it's not in all situation Bila mana mak ayah tak reasonable Allah tak redha Right Macam contoh-contoh saya katalah Mak tak bagi sebab apa Dia orang Kelantan Agama tak ikhtiraf benda tu Right Apa kaitan dia orang Kelantan Dengan Dia punya Prospek sebagai seorang suami yang baik Ataupun isteri yang baik Benda-benda macam tu Agama tak ikhtiraf Tapi again It will cause family drama So which drama you nak pilih Nama saya Aiman Azlan seorang taaruf coach dan juga kaunselor perkahwinan berdaftar. Saya ada tulis buku. Nama buku yang saya tulis adalah Soal Jodoh dan Taaruf. Bagaimana mencari dan menentukan pasangan yang sekufu. Buku ini saya tulis khas untuk anda yang sedang mencari pasangan, yang single, yang mungkin dah putus harapan and mungkin yang keliru macam mana cara nak berkahwin. So dalam buku ini saya akan outline 5 fasa yang anda akan lalui untuk nak berkahwin. Each fasa itu diterangkan dengan detail dan ia adalah satu persatu. Jangan langkah mana-mana fasa atau step Okay?